Kurang marah. Eh, Cik, kita teruskan je lah kat bawah tu. Nak lagu joget kan? Mak, nak lagu joget, tunggu. Nak lagu tunggu. Make sure joget eh. Okay, lagu seterusnya daripada Turun Exist atau tak Exist? Suka tak Turun Exist? Alasanmu. Kita pilih dulu.
Teruskan lagi dengan iklim. Hakikat sebuah